mana orang ataupun individu yang mempunyai maklumat yang boleh membantu siasatan kita berkenaan dengan video terbaru yang boleh kita katakan, saya katakan video kedua yang viral selepas video pertama semalam, yang mana kita telah menahan seramai 8 orang suspek yang terlibat di dalam pembuatan dan pembikinan video tersebut. Dan yang terbaru, untuk video yang pertama yang tular semalam, kita telah menahan lagi seorang suspek yang kita percayai boleh membantu siasatan dalam kes tersebut. Dan kita juga mempunyai maklumat, iaitu seorang lelaki bernama Loh Kin Ho, berumur 35 tahun, yang kita percaya boleh membantu siasatan. Jadi, dua insiden yang melibatkan video viral, yang melibatkan isu yang sama, iaitu viral berkenaan dengan promosi judi online. Yang masih bebas ni, kita percaya boleh membantu lebih banyak lagi lah untuk mencari siapa sebenarnya dalang di sebalik video-video ini. Dan kita percaya bahawa mereka ni adalah penganjur judi-judi online di negara kita. Jadi kita juga akan bekerjasama dengan SKMM bagi memudahkan siasatan kita. Dan kita tidak akan berkompromi, dan kita akan mengambil tindakan yang tegas terhadap penganjur ini, termasuk untuk mengenakan tindakan di bawah Akta Pencegahan Jenayah, POKA, ataupun juga di bawah AMLA, Akta Pengubahan Wang Haram, sekiranya kita dapat mengesan mereka ini dan membuktikan kegiatan-kegiatan judi haram ini.